kita kembali semula ke Kuala Terengganu untuk Cub Prix Pusingan yang ke-7 Terengganu 2.0. Jadi sekarang ini saya berada di depan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin yang merupakan stadium rasmi untuk pasukan bola sepak Terengganu. Dan stadium ini terletak di Gong Badak, Kuala Terengganu, bersebelahan je dengan trek. Jadi stadium ni muat untuk 50,000 penonton yang boleh masuk tengok bola dekat sini. Jadi sekarang ni keadaan cuaca kat Kuala Terengganu ni, kalau kita tengok weather forecast untuk minggu ni hujan, tapi setakat ni alhamdulillah panas dan kita harapkan cuaca baik sehingga ke perlumbaan akhir kita nanti. Jadi saya saja nak share dengan korang. Korang tahu tak yang CP150 masih lagi belum tahu siapa yang akan bergelar juara keseluruhan untuk musim ini, kerana setelah 6 pusingan 6 pemenang yang berbeza guys. Korang tahu tu kan? And seperti biasa dalam kategori CP125 pun masih belum kita ketahui, dan wira KBS pun saingan yang semakin sengit, dan kita dapat lihat di mana Farish Ikmal yang nampaknya semakin baik dan menang di Teluk Intan tempoh hari. Dan untuk pengetahuan korang semua, sebelum kami sampai ke trek litar pemotoran Terengganu ini, kami sempat ke sekolah SMK Ibrahim Fikri untuk klinik Cub Prix. Time tu ramai adik-adik kecil yang menyimpan minat untuk menjadi seorang plumber. Jadi untuk penduduk-penduduk Terengganu yang tidak berkesempatan untuk datang di pusingan yang sebelum ini, apa kata minggu ni korang datang ke sini, datang ke litar pemotoran Terengganu untuk melihat aksi-aksi hebat plumber-plumber handalan Malaysia beraksi di sini. Dan korang boleh juga datang ke booth promosi kami, pelbagai aktiviti dan jualan yang ada. Yang paling penting, kalau korang beli happy bag yang bernilai RM65 berpeluang untuk menang motosikal. Jadi, apa tunggu lagi boh? Jom serbu litar pemotoran Terengganu. Okay, Alhamdulillah, terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada tim Cub Prix pada hari ini, dan saya nampak apa yang telah dikongsikan pada Tuan Syed pada hari ini sangat bermanfaat. Dan mungkin sebelum ni anak-anak pelajar tidak diberi pendedahan berkaitan dengan kejayaan dalam bidang pemotoran. Alhamdulillah hari ini anak-anak sudah terbuka minda untuk menerima tahu kejayaan pemotoran ni banyak lagi cabangnya. Terbaik. Program pemotoran ni bila diadakan secara begini untuk anak-anak pelajar terutama sekolah SIF, secara tidak langsung boleh membantu anak-anak pelajar di luar sana memahami pemotoran ini bukan kita salah guna, tetapi menggunakan aspek pemotoran ni untuk komersial juga. Jadi di kalangan anak-anak pelajar sepatutnya pendedahan yang begini diperkembangkan lagi supaya anak-anak pelajar kita dengan ilmu yang ada sebagaimana tagline KPM kita yang untuk menjelaskan anak-anak pelajar ni anak yang baik lagi cerdik, menggunakan pemotoran ini di tempat saluran yang betul. Dan saya amat berbanggalah bahagian PETRONAS hari ini mengadakan program klinik Cub Prix di SMK Ibrahim Fikri. Terima kasih. Tapi memang best. telah
mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Hello, Assalamualaikum. Kita kembali semula ke Kuala Terengganu untuk Cub Prix Pusingan yang ke-7 Terengganu 2.0. Jadi sekarang ini saya berada di depan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin yang merupakan stadium rasmi untuk pasukan bola sepak Terengganu. Dan stadium ini terletak di Gong Badak, Kuala Terengganu, bersebelahan je dengan trek. Jadi stadium ni muat untuk 50,000 penonton yang boleh masuk tengok bola dekat sini. Jadi sekarang ni keadaan cuaca kat Kuala Terengganu ni, kalau kita tengok weather forecast untuk minggu ni hujan, tapi setakat ni alhamdulillah panas dan kita harapkan cuaca baik sehingga ke perlumbaan akhir kita nanti. Jadi saya saja nak share dengan korang. Korang tahu tak yang CP150 masih lagi belum tahu siapa yang akan bergelar juara keseluruhan untuk musim ini, kerana setelah 6 pusingan 6 pemenang yang berbeza guys. Korang tahu tu kan? And seperti biasa dalam kategori CP125 pun masih belum kita ketahui, dan wira KBS pun saingan yang semakin sengit, dan kita dapat lihat di mana Farish Ikmal yang nampaknya semakin baik dan menang di Teluk Intan tempoh hari. Dan untuk pengetahuan korang semua, sebelum kami sampai ke trek litar pemotoran Terengganu ini, kami sempat ke sekolah SMK Ibrahim Fikri untuk klinik Cub Prix. Time tu ramai adik-adik kecil yang menyimpan minat untuk menjadi seorang plumber. Jadi untuk penduduk-penduduk Terengganu yang tidak berkesempatan untuk datang di pusingan yang sebelum ini, apa kata minggu ni korang datang ke sini, datang ke litar pemotoran Terengganu untuk melihat aksi-aksi hebat plumber-plumber handalan Malaysia beraksi di sini. Dan korang boleh juga datang ke booth promosi kami, pelbagai aktiviti dan jualan yang ada. Yang paling penting, kalau korang beli happy bag yang bernilai RM65 berpeluang untuk menang motosikal. Jadi, apa tunggu lagi boh? Jom serbu litar pemotoran Terengganu. Okay, Alhamdulillah, terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada tim Cub Prix pada hari ini, dan saya nampak apa yang telah dikongsikan pada tuan saya pada hari ini sangat bermanfaat. Dan mungkin sebelum ni anak-anak pelajar tidak
diberi pendedahan berkaitan dengan kejayaan dalam bidang pemotoran. Alhamdulillah hari ini anak-anak sudah terbuka minda untuk menerima tahu kejayaan pemotoran ini. Banyak lagi cabangnya. Terbaik. Program pemotoran ni bila diadakan secara begini untuk anak-anak pelajar terutama scholarship, secara tidak langsung boleh membantu anak-anak pelajar di luar sana memahami pemotoran ini bukan kita salah guna, tetapi menggunakan aspek pemotoran ni untuk komersial juga. Jadi di kalangan anak-anak pelajar sepatutnya Alright, selamat petang. Kembali secara langsung. Selepas kita berehat, kita nak berikan tumpuan untuk sesi yang lebih penting daripada petang ini. Kita nak bermula dengan sesi latihan bebas yang kedua terlebih dahulu sebelum selepas ini. Untuk selepas kategori CP125, sesi kelayakan akan berlangsung. Namun sekarang ini ialah kumpulan A untuk sesi latihan bebas yang telah pun berada di litar sebelah pagi tadi. Untuk kategori CP125, mereka bermula dengan sesi latihan bebas yang pertama. Untuk kumpulan ini ada 14 pelumba sepatutnya, dan sesi yang pertama adalah Khairi Ashraf Mahmud dari pasukan Jetron Yamaha Wayapang Racing Team dengan 51.400. Itu yang terpantas dalam kumpulan A. Tapi secara keseluruhannya untuk kategori CP125 lebih pantas adalah pelumba yang berada di kumpulan B, Syafiq Zarik. Namun untuk seketika dalam kumpulan A ni masih awal lagi, mereka ada masa 12 minit, banyak masa, tapi tempoh masa itu penting untuk mereka memberikan tumpuan sebelum beralih kepada sesi kelayakan. Cuaca yang dilihat pada waktu ini kekal konsisten mendung, tapi keadaan litar masih lagi kering. Nampak mendung tapi bahang panas itu tetap dirasai di litar. Keadaan litar adalah keadaan yang masih keadaan yang baik untuk setiap pelumba. Mereka perlu gunakan peluang ini untuk melakukan jahatan masa yang terbaik, yang terpantas sesi kelayakan nanti. Pada awal iaitu Faris Hafiz dengan 52.137. Sesi yang pertama ialah 51.719. Once again, you can see the punts are just so strong. It's just an unstoppable force in this race, and it's just a question mark who can really challenge and break up the rhythm. I can see Faris Hafiz there. He's lapping around the 52, lower 52s. So Faris is already found his comfort zone. I even saw it this morning as he was very consistent up at the top. Now we follow Faris Hafiz, he comes across the 51.579. This is just the definition of synchronization between rider and machine.
And it's across all three of the riders from the Kejuaraan Yamaha racing team as well. It's just unbelievable. And you got riders like Shafi Rosli, who's no slouch at all, and he's down in 6. To mention as well to Ahmed Tahir Rudin, who's running in 4th. Easy job. Following Alif Daniel, following the timing of Alif Daniel, but Shafiq Rosli is the one on the screen, and for Shafiq, this looks like to be a decent lap, and comes across, it's an improvement. 52.043 for Shafiq Rosli. Lap hampir ke semua rider melalui sesi latihan bebas yang kedua ni, Sesi 125 kumpulan A. 12 belum berada lita kecuali Darwish, Ahmad Darwish, Sahir lagi turun dan belum lagi buat pengesahan dari apa yang berlaku pada Danish. Namun tumpuan kita di lita ialah Faris Hafiz 51073 adalah catatan terpantas yang dia lakukan sebelum ini untuk Ketua Ilain Pelumur Khairi tempat yang kedua. Pelumba dari Wawai Pang menunjukkan persembahan yang konsisten pada awal ini. 51073, ketinggalan 0.4 saat Khairi Ashraf. Manakala di tempat yang ketiga berdasarkan catatan masa ialah Alif Daniel ketinggalan 0.728 saat. Masih baik mendebarkan kedudukan seperti tadi oleh Alif Daniel. That was close. If he didn't save that, that could have been a huge spill. Hopefully you get a replay of that, because that was close. That was just on the gas and just really carrying speed. Oh, what a save. So just cross over the marker for 8 minutes left. Following both the pair of Alif Daniel as well as Shafiq Rosli. Currently, just no response, no answer for Faris Hafiz at 51.073. Ya. Kekal dia lakukan ketiga di lap yang keempat tadi. 51.073. Sesi yang pertama tadi Khairi Ashraf 51.4. Manakala untuk Faris Hafiz 51.719. Namun untuk sesi yang kedua ni kita nampak dia lebih baik, lebih yakin. Namun tumpuan kita ialah Alif Daniel, belakangnya Shafiq Rosli. Syafiq baru saja lakukan 51.592 untuk berada tempat yang ketiga. Here we follow now. Let's make the way around. Turn 7 into turn 8. This is where we saw a huge moment just now for Shafiq Rosli. Oh, it's another sketchy situation there for Dylan Johan. Trying to make his way around turn 8, 9. After chicane, everything is fine. They come across Shafiq. They just make sure that Dylan Johan was well out of the way. Dylan Johan 52 seconds is his best so far, 52.594. Okay, so it's not to say that it's slow, but it's a second and a half below Faris Hafiz, so they need to find something. Because in a track this small, any gap that's close to a second itself is already quite huge, and to have a gap that's a second and a half, that's going to be really worrying for the race later on. Untuk Faris Hafiz dan juga Khairi Ashraf, mereka memimpin lain-lain belum berurusi jantan masa dilakukan. Banyak berubah
Kecuali mereka sentiasa menambah lap. Berbaki 5 minit 20 saat lagi. Nombor 1, 539 dan Alif Daniel yang baru tiba untuk melengkapkan lap yang terbaru. Belum lagi berjaya memintas Hairi Ashraf dan juga Faris Hafiz. Minit 20 saat. Tak banyak perubahan kita lihat dari segi kedudukan. Catatan masa yang belum berjaya memintas catatan masa. Faris Hafiz 51.073. Untuk Faris Hafiz setiap lap dia konsisten dengan bawah 52 saat. Kita perhatikan 51.460 dia lakukan sebelum ini. Two riders will be not having a great weekend. It's Firas and Haziq Hamdan. Oh, yep. Firas, okay, he's had a tough season already. This is some of the best we've seen from him. But for Haziq, he's down there. He's only down in 10th, 2 seconds below Faris Hafiz. This is not the Haziq Hamdan that we've come to know. Of course, maybe one struggle for him is Ahmad Darwish, who hasn't set any lap time at all this morning. So all the data is from Haziq and Haziq only, so they have no other reference points. But with 3.5 minutes left, yes, it's only free practice week, so they will take this information, they'll go to qualifying, and maybe they might try something new in qualifying. That'll be very, very risky to do. But if they do and it works wonders, then it could be well worth the risk. Right now, Shafiq Rossi, the only rider that's splitting up the two Jetta Yamaha YY Racing Team riders. Tapi yang terbaru dengan 51.384. So dia ketinggalan dari Faris Hafiz dengan 0.311 saat. Belakang Shafiq dan Alan Harris Herman. Masih lagi mencari catatan masa yang lebih baik. Saat lagi. So just 2 minutes and a bit left in the free practice suit for the A group. Don't forget, after this we will have the B group for the CP125 class coming out. Once again, always spread this information, but we do it just to avoid confusion. The reason for A and B grouping is only for the sole reason that there's only 24 grid slots. Sorry, Shafiq looked like he was about to go off there, but it's just a chatter. But yeah, only 24 riders allowed on the grid when we start the race on Saturday. If it was in any other location, usually it would be a Sunday. And that is due to the size of the track. The stewards and officials will ensure the rider's safety. Shafiq, I think he did touch the grass ever so slightly, but yeah, it's pretty good for this reason. The riders will be pushing super wide, trying to find every little millimeter of track that they can. So this kind of track, it just wouldn't make sense to run such a large grid anyways. We've got to follow there. Is that Shafiq? That I do believe that was Shafiq. Yes, that is Shafiq. Sayang Shafiq sebab tengok ya, sebab menuju penghujung Shafiq memang konsisten dan juga semakin agresif. Yeah, you could see that coming though, wasn't it? He was getting more and more aggressive, and he was trying to push further. So unfortunate for Shafiq. And he had just set a 51.334, his personal best on the last lap. But that's so unfortunate for Shafiq. It seemed out of the comfort zone of him and his bike to try and push further and further. But
being a racer, he wouldn't give up. Kita harapkan keadaan Syafiq tak serius. Untuk dia kembali semula nanti untuk sesi yang lebih penting, sesi kelayakan nanti. Bagi tinggal beberapa saat lagi sebelum tamat sesi latihan bebas. Kita menyaksikan Faris Hafiz dahulu dan masa yang dia lakukan. Dan ini yang merisaukan kita, Syafiq Rosli yang terjatuh. Apa yang berlaku? Oh, he lost the rear there. That's what happened. So, yeah, he was just getting hungry in the gas by the looks of it, and that can happen. We saw it. He had a few moments, but that's an unfortunate end for a Shafiq session. For now, the checker flag is out, and now we will wait for the riders to come across the checker flag and complete their free practice too. Just keep a lookout for any sudden lap time changes. We did see Shafiq setting his personal best right at the end of the session, just before that spill that he had. So wouldn't be so surprising if someone did shift it up. By the looks of it, no changes will be made in regards to the lap times. Ini keputusan bersih catatan masa yang dilakukan ketika sesi latihan bebas yang kedua. Faris Hafiz terpantas 51.073 saat. Kedua Syafiq Rosli, Khairul Ashraf 34, Alif Daniel Asri 5, Aiman Tahirudin 6, Fidal Samdan 7, Irfan Haikal Hamidi 8, Daniel Johan. Seterusnya Syamil Amsyah 9, 10 Haziq Amdan, 11 Alan Haris Herman, 12 Ais Is Hafi, 13 Fai Basir dan 14 Darwish Syahir. Kita selesai untuk kumpulan A bagi CP125 dan selepas ini kita kembali bagi menyaksikan latihan bebas kedua CP125 kumpulan B.
Seterusnya ialah kumpulan yang kedua, kumpulan B untuk latihan bebas yang kedua bagi CP125. Dalam kumpulan ini juga ada 14 peluru berdasarkan dalam sesi latihan bebas yang pertama. Dan ketika kita lihat dalam sesi latihan bebas yang pertama, yang paling pantas ialah Syafiq Izari dengan 50.923. Bermaksud dalam CP125 satu-satunya peluru yang lakukan di bawah 51 saat ialah Syafiq Izari. Dan jadi untuk sesi yang kedua, kumpulan B ini juga akan berikan perhatian kepada Syafiq. Cedera 48, masih lagi awal, masih lagi untuk semua pelumba untuk mendapatkan rentak terbaik sebelum catatan masa yang terpantas yang mereka lakukan. Lap yang pertama, Syafiq Izari seketika dengan 52 saat yang dilakukan. Namun apa yang sedang kita lihat adalah 3 pelumba yang begitu rapat masing-masing. Adi Putra Soekarno kita mahu melihat kebangkitannya ataupun catatan masa yang lebih baik untuk menuju dalam sesi kelayakan nanti antara pelumba muda yang pada saya begitu cepat peningkatan yang ditampilkan setelah dia juga menang di Teruk Intan pusingan yang ke-6 lalu. Dan sesi yang pertama tadi Adi Putra Soekarno 52.192 yang sempat bekerja dilakukan oleh Adi Putra Soekarno. Di belakangnya Aras Tsunami juga pelumba muda yang itu baru saya nak sebut untuk Aras Tsunami. Tak dijangka keadaan itu, mungkin mengejutkan juga apa yang sedang kita saksikan tadi. Dia hilang kawalan sebenarnya. Kita mengharapkan tidak ada berlaku yang serius ke atas Aras Tsunami, tapi apapun masa masih lagi panjang, banyak lagi pelumba yang sedang berada di litar dan juga mencari catatan masa yang lebih baik. Yeah, just had a twitch at the front there, and the bike just went away. Oh my goodness, that's a really nasty crash for our Tsunami. The airbag just absorbed the impact enough. Hilang kawalan dia. Yeah, it looked like just the front. Yeah, it looked like just the front, just that slight twitch because the chicane is so fast. So you get a slight twitch and the front will just go away and the handlebar just went away from his hands and there's just no way you could save it at that point. And we do hope that our Tsunami is fine after the crash. That is a really, really nasty rapid crash. So the best wishes to him. Baik, untuk seketika berikan perhatian kepada Syafiq Izari. Masih lagi banyak masa, tapi kita lihat dia dah lakukan 51.737. Syafiq juga dalam kedudukan yang cukup baik untuk perbaiki dan juga mendapatkan catatan masa yang lebih pantas. Adam Haikal Jaha juga antara pelumba yang konsisten. Dan dia kini di belakang Syafiq Izari menerusi catatan masa 52.227. Sesi yang pertama Adam Haikal lakukan 51.595. Namun kita lihat kedudukan Syafiq Izari, dia sedang menuju satu lagi pusingan. Dia sedang fokus untuk mendapatkan lebih pantas 51.42.4. Boleh lakukan di bawah 51 dan setakat dialah yang terpantas. Ada bandingkan dengan Hairi Ashraf sebelum ini. Serangan 9 minit untuk Syafiq Izari. Syafiq Izari juga musim ini cukup menarik. Masih lagi berpeluang untuk mencabar. Syafiq Izari 89 mata selepas pusingan yang ke-6. Dan antara yang terbaik pastinya menjadi juara pusingan yang ke-4 dan juga di tempat yang kedua ketika pusingan yang kedua lalu. Malam bermula
kiri di pusingan yang pertama. Dapat menamatkan perlumbaan. Kini dia sedang mencabar rakan sepasukan yang Khairat Ashraf untuk kedudukan keseluruhan. Ketinggalan hanyalah 7 mata saja di belakang Khairat Ashraf. Jadi pusingan yang ke-7 di Terengganu yang sangat-sangat penting untuk Syafiq Izzarik maupun rakannya Khairat Ashraf. Yang mereka perlu ingat kerana sesi dicabar oleh Syaf Rosli tempat yang ketiga keseluruhan dengan 81 mata. Minit 50 saat. Selain Syafiq Izzarik, Hafizan Rofa juga kita mahukan keputusan dan juga catatan masa yang lebih baik untuk Hafizan Rofa. Sesi yang pertama sekarang 52.875 dan sekarang ini 52.704. Puratanya 52 saat untuk Hafizan Rofa setakat ini dan 2 sesi. Masuklah dalam sesi ini. Masih lagi mencari rentak yellow flag. Now here's Zerofa with the 1XX TKKR racing team. It's slightly better for Hafiza in this session, but it's just still nowhere near where we expect Hafiza to be. And it's just hard to understand where this season went wrong for Hafiza. After just such a spectacular season last year, to straight away be struggling to find the podium positions this time in 2023. It's just strange, you know. Something needs to be done for Hafiza because such a talent can't go to waste like this. And we know the 1XX team is more than capable of delivering the package for him. So something needs to be more synonymous with them somehow. Right now we're following Petra, which are not doing a bad job. He's in 5th, but 1.3 seconds of a gap here in Terengganu is quite a significant one. So they'll have to try and find some headway and find some motion towards the front. Keeping in company behind him, Shazim Naeem, and as well as Hadzik. A few young riders who have impressed us in the past and the present. There we have just muscling his way past Mohamed Lokman. 5.5 minutes left in this session. Plenty of talking points, plenty of scary points as well. As of right now, everything continues on as planned. 5 minit lagi. Pertama untuk Hafizan Rofa yang masih lagi berusaha. Dia di belakang Adiputra Soekarno menerusi catatan masa yang dilakukan. Dia ketinggalan 1.3 saat. Di belakang pendahulu Syafiq Izzarik yang kekal. Syafiq Izzarik lakukan 51.351 ketika lap yang ke-6. Dan Adam Haikal dia perbaiki catatan masa 51.464 tapi masih lagi belum berjaya memintas Syafiq Izzarik di ketinggalan 0.113. Gap perbezaan semakin kecil. Dan antara perubahan yang berlaku ialah Syukran Aizat yang naik ke tempat yang ketiga. Baru perbaiki catatan masanya 51.900. Shot 33 is there. Hafizan Rofa now coming around turn 8. So the lap boards, that's where we have the lap boards and the braking markers right before the final chicane. Come through this Shazim Naeem now. Decent job, Shurkan as well. He's doing decent even though he's with a different team. We'll talk more about that in a short few minutes actually. Now, Shurkan looking decent. Adam Haikal is some of the best we've seen from Adam Haikal. He's one of the
top riders coming up through the ranks in the rear KBS category. In the CP125, he was needing some time to adjust. Ultimately, Adam Haikal did push through, and yeah, second place so far in the free practice 2 is probably one of the best performances we've seen from Adam Haikal so far this season. Yap. Terengganu untuk hari yang pertama nampak konsisten. Dua sesi, namun nanti dalam penting dalam sesi kelayakan berbaki 3 minit. Kita juga sedang melihat Shazrul Naim antara pemain konsisten juga di tempat yang keempat. Sesi yang pertama dan tempat yang ketiga menerusi catatan masa 51.852, dan sekarang ini Shazrul Naim 51.991. Di belakangnya itu ialah Adi Putra Soekarno, Zarik yang kekal satu pendahulu, namun semakin pantas catatan masanya. Dia baru saja perbaiki dengan 51.238 saat untuk meninggalkan Adam selaku pencabarnya dengan 0.226 saat di tempat yang kedua. Selain itu, Syukran juga baru membaiki catatan masa 51.903. Tak ada perubahan bukan, namun catatan masa tu ada peningkatan dengan kelajuan yang ditampilkan bagi 2 minit. Dan ini pula ialah sebentar tadi 81 Adi Putra Soekarno. Dia konsisten dalam 5 kelompok hadapan. Waktu ini Adi Putra Soekarno 52.178. Itu yang terpantas sempat dilakukan setakat ini. Shafiq there, taking the very aggressive tight line as he makes his way around turn 1. Really not quite sure there, looking behind Shafiq as he makes his way around the chicanes. Semakin menuju penghujung. Balik kepada Shafiq Zarik, antara yang konsisten dalam sesi ini, sesi latihan bebas yang kedua. Hari yang pertama, cuaca kekal konsisten, mendung. Yang penting ialah keadaan lita yang kering. Setakat ini untuk dari segi setup, adjustment jentera, saya rasa dari segi grip tayar itu kekal konsisten. Tapi esok kita akan nantikan apa yang akan berlaku dengan keadaan cuaca. Semakin hampir ke pertama, kurang 30 saat lagi. Nampaknya Syafiq Zarik hampir pasti dia kekal konsisten. Dan dia juga tadi 51, dan sekarang ni dia pun dah keluar, saya nampak tadi kan. Tetapi kita lihat catatan masanya di bawah 51 saat. Jadi kekal konsisten untuk Syafiq Zarik. Dia lakukan 50.961. Sedikit saja perbezaannya. Sesi yang pertama sebelah pagi tadi 50.923. Dan sekarang ni 50.961. Dan sekaligus satu-satunya cuba yang dia lakukan di bawah 51 saat, sebagaimana Syafiq lakukan pada sesi yang pertama di sebelah pagi tadi. Ialah dua pelumba dalam kedudukan yang berbeza, catatan masa yang telah pun mereka lakukan. Depan inilah Abdul Arif, belakang ialah 11 dari Alif Ashraf Tahkiruddin. Checker flag, nampaknya Syafiq Zarik 50.961 selaku pendahulu, dan Adam Haikal Jaha juga konsisten untuk kekal pada tempat yang kedua. Syukran Aizat tempat ketiga. Adi Putra Soekarno juga menarik. Dia dari tempat yang kelima menghujung naik di tempat yang keempat selepas. Dia lakukan 51.924 saat. Baki beberapa lagi pelumba yang tiba. Dan nampaknya kita dah pun selesai kedua-dua kumpulan sesi latihan bebas yang kedua bagi CP125. Dan sekali lagi Syafiq Zarik kekal konsisten dua sesi di hari yang pertama dengan 50.961, diikuti dengan Adam Haikal Jaha. Ketiga, Ahmad Syukran Aizat. 4, Adi Putra Soekarno. 5, Shazul Naim.
Muhammad Amirul Arif Musa 7, Hafizan Rofa 8, Arash Tsunami Kamarudin. Ikuti dengan Alif Ashraf Tairudin 10, Haris Haziq 11, Luqman Nur Hakim Wazi 12, Muhammad Aiman Azman 13, Azrul Effendi Hadi 14, Muhammad Faiz Khairul Azmi 15, Muhammad Syamin Aiman Mahadi. Dan sekali lagi kepada anda, kita dah selesai untuk sesi latihan bebas, dan selepas ini tiada lagi sesi latihan bebas kerana kita akan berikan tumpuan pada sesi kelayakan membabitkan ke semua kategori. Kembali selepas ini. Mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Sekarang kita bersama Syafiq Nasrul Abdullah di Idemitsu Honda Yam Racing punya pit. So ini pertama kali beraksi pada musim 2023 ni. Last season bersama dengan pasukan Solar Alert Cilik GSM team. So apa yang membuatkan untuk Syafiq kembali beraksi di kategori CP150 ni? Okay, firstly nak cakap apa yang buatkan saya datang balik ke Cub Prix ni adalah bila duduk rumah kan, hati tak tenteram tengok orang race kan. So dapat offer daripada Yam. Ni pun dah round ke-7. Dah beza juga, tahun lepas bawa RS, tahun ni RSX, agak perbezaan tu agak banyak. So masih dalam proses untuk sesuaikan diri dengan jentera. Tak expect banyak pun, dapat masuk final pun dah okey. So sekarang ni ada baki 4 pusingan untuk musim ni. Apa target Syafiq untuk baki yang ada ni? Target saya dapat finish race dengan selamat dan collect point yang pertama dalam CP150. Terima kasih Syafiq and good luck untuk minggu ni. Okay, thank you.
ialah sesi kelayakan. Kita dah saksikan semua sesi latihan bebas dari kelayakan yang pertama bermula untuk PETRONAS Minta Pro Cup. Sesi sebelah pagi untuk kategori ini kita telah pun menghadapi satu sesi latihan bebas. Afiq daripada yang level 55 yang sedang kita saksikan ini kerana dia lakukan 53.142 dalam sesi latihan bebas, dan dia merupakan satu-satunya pelumba yang berjaya lakukan di bawah 54 saat. Sesi yang pertama jadi pastinya untuk sesi kelayakan ini akan ada catatan masa yang lebih baik. Itu yang perlu dan harus dilakukan oleh kesemua pelumba. Ini adalah penentuan untuk mereka permulaan dalam sesi perlombaan esok. Amirul Afiq dia tidak bersama dalam saingan ini kategori Pro Cup, dan kembali dia There's under 7 minutes left in this session. We'll be looking up for the rider there with number 55, Amirul Afiq. You know how strong he's been in the PETRONAS Pro Am Cup. He was strong as well in the free practice early today. Nearly a second ahead of anyone else. Now, Harif Rosmaza and Haziq Rosmaza, they take provisional first and second. Although it is still early days, so we'll keep an eye out for the changes. 4.91 Harif Rosmaza. Kita baru 2 lap 2 pusingan. Ada 6 minit lagi. Jadi perubahan ini masih akan berlaku. Syamil Akmal. Saya Syamil Akmal. Bukan yang kelima untuk Syamil. Pada sesi yang pertama tadi Syamil dengan 54.680. Syamil ialah penting untuk dia di pusingan yang ke-7 ini. Dan kedudukannya tak selamat dengan 85 mata pada keseluruhan kerana Arash Firdaus sudah sedang berkuari dengan 78 mata. Kekurangan 10 mata terbaik ketiga dan Danish Fitri Aizmizam. Ialah Syamil Akmal. Look at swap for 35.6. Syamil Akmal and Arash Firdaus. They've been the strongest pairing that we've seen in the PETRONAS Pro Cup this year. A lot of times they run in a duo, and a few times we've seen them first and second all throughout the sessions, if not first and third. So definitely be expected to try and bring something to the plate here. The bike and the riders combination is very strong, so there's plenty for them to work for. However, this time around, it seems a bit tough for them coming into Terengganu. It seems like a lot of people have improved. Both Harith and Haziq Rosmaza have improved a lot. Allah Barinazam as well, he's stepping up to the plate. There we go. Up to the top, 52.292, 53.292, beg pardon. And that's just a test, because he did a 53.1 in practice. So I think we might see a 52-second timing coming from Amirul Afiq. He should be fine. The track to do so. Konsisten dalam trafik. Tadi ialah Syamil Akmal. Syamil Akmal juga masih lagi mencari momentum, mencari catatan masa yang terbaik dia boleh lakukan. Dan untuk waktu ni Syamil 54.2. Kalau nak dibandingkan dengan sesi yang pertama pada pagi tadi untuk latihan bebas, ada peningkatan untuk Syamil 54.6, tapi diperlukan masih lebih baik jika nak berada di kelompok 3 di petak permulaan esok di barisan hadapan. Untuk waktunya Amirul Afiq dengan 52.144, Danish Fitri seketika turun 3.040, dan tempat yang ketiga ialah Haziq Rosmaza 3.0.661 saat. Tapi kita boleh lihat bagaimana Amirul Afiq yang semakin laju dengan
catatan masanya 53.144 saat yang baru saja lakukan di lap yang terbaru. Yang kelima tadi. Semakin yang kelima 3144. Perubahan terus berlaku setiap pelumba. Nomor 9 juga semakin menarik dengan catatan masa yang dilakukan. Danish Fitri Aizam Danish 54850 yang terbaru. Jadi itu mungkin boleh melonjak catatan kedudukannya di belakang Amirul Afiq tadi kedua. As of right now, there's no one who has an answer for Amirul Afiq. He's extending the gap. He's done it at 53.144 now. So he's just looking in his comfort zone at this point. The gap is just over 0.4 seconds. 0.440 to be exact. From himself and Harith Usmaza. Hazgar Usmaza, he's 0.661 seconds away. And this is where it's interesting. Ahmad Shamil Akmal a second behind Amirul Afiq, and Arash Firdaus 1.6 seconds behind Amirul Afiq. And screen showing Amirul Afiq come through, and there we go. Comes out through turn 6, 7, 8, and now into 9. He's going to have a bit of traffic, but he just manages to get past. Here he comes now. He comes across the line. I don't think it's going to be... Well, she might... Oh, it's 53.4, so that wasn't a faster lap, but still faster than anyone else. 1 minit saja lagi. Tamat kelayakan. Perubahan yang berlaku untuk Amirul Afiq Nikah. Sesi selaku pendahulu bermula seawal lap yang kedua. Afiq sudah pun mengetuai catatan masa ini. Lihat dia konsisten 3.1. Afiq yang lakukan di bawah 54. Tempat yang kedua Haris Rosmaza juga lakukan 53. Manakala Haziq Rosmaza tempat yang ketiga. 3.805 saat. Checker flag is out now, and we will have the conclusion of the PETRONAS Sprinter Pro Am Cup qualifying session, but it's not over yet. Haziq Usmaza and Harith Usmaza, both of them still pushing on forwards. So it looks like they will try to find the final push behind them. Pick up the number. That is the likes of Danish Fitri, so he might get a decent tow from the two brothers here. Come across the final chicane. Will it be enough? It doesn't look like it is. It's going to be a 54 when they come across the line. 55 actually, and yeah, no improvements. And Ahmad Shamil Akmal and Farish Firdaus, they are all the way down in 6th and 7th. So this is such a different result than what we've seen in the past for the past season. So this is what it looks like for qualifying. Amirul Afiq Ahmad Solikin with his comeback into this category. He will be on provisional pole. Second is Harith Rosmaza. Third is Haziq Rosmaza. Fourth is Alaf Hairul Nizam. Fifth is Shafiq Ashraf. Sixth is Arash Firdaus. Seventh is Ahmad Shamil Akmal. Eighth is Amar Yasir. Ninth is Danish Fitri Aimizam. 10th is Danish Ayman Zamrul. 11th Hairul Firdaus Kadzim. 12th is Zarik Rosman. 13th is Shafiq Ayman. 14th, Nur Fakrul Adam, Subhan Humam in 15th.
Fawaz Yasir, he comes up 16th. Irfan Adinan 17th. 18th is Muhammad Hanif Abdul Hamid. 19th is Muhammad Faizul Abdul Rahim. 20th, Anwar Adam Sobani. 21st, Muhammad Nur Taufik Roslan. 22nd, Muhammad Shamin Aiman. And in 23rd with no time is Nur Aina Halisha. So with that all done and dusted for the PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup, we're going to head to a short break and we'll be right back after this with more action on the track.
And here we have it, the second qualifying session for the CP 150 class. We had qualifying 1 earlier today, and this will be the second session. The fastest lap times will be taken accordingly. Now here's Casper Daniel taking his first flying lap. Yes, in the earlier session we saw Casper, and Casper goes onto the grass and he saves it. Very calm on the grass and managed to avoid any incident. Masa lagi. Itu antara perkara yang perlu diberikan perhatian untuk setiap pelumba. Sesi yang pertama untuk kelayakan yang pertama pada sesi yang lebih awal tadi ialah Afif. Afif antara pelumba yang konsisten di hari yang pertama. Bermula dengan sesi latihan bebas dengan kelayakan dan dia lakukan di bawah 49 saat. Satu-satunya pelumba yang berjaya lakukan di bawah 49 saat. Dia berikan amaran awal kepada lain-lain pencabarnya untuk Afif. Dia nak bangkit, nak cemerlang di laman sendiri. Dia mengharapkan peminat penonton datang beramai-ramai untuk berikan sokongan, terutamanya esok di hari perlumbaan. Namun kepada anda yang telah tiba, yang datang di sekitar lita pemotoran Kuala Terengganu di Gombadak, terima kasih kerana tadi sempat saya melihat keluar, nampak semakin ramai pada sesi petang ini. Jadi esok kita harapkan lebih ramai datang untuk memberikan sokongan kepada semua pelumba yang bersaing untuk saingan PETRONAS Malaysian Cub Prix di pusingan yang ke-7. Shazraz awal untuk Shazraz dalam sesi kelayakan pertama dia 49.954. Dia di belakang di tempat ke-8 keseluruhannya dalam kumpulan E ini. Di dua kelayakan yang terbaik akan diambil kira catatan masa mereka, dan pastinya esok adalah penting untuk semua pelumba dalam CP 150 dan terutama untuk sesi ini kerana mereka perlu mendapat catatan masa terpantas untuk melayakkan beraksi di Super Bowl. 5 terpantas dalam kumpulan A, 5 terpantas dalam kumpulan B. Ini juga antara pencabar. Smart Daniel. Yeah, it did look like Cosmo had something that he wasn't too happy with the front of his bike. So he'll probably get that adjusted now that he's back with the mechanics. Could have been the reason as to why we saw him running off onto the grass earlier. Now it's just still over 10 minutes left in the session. First flying lap coming in from Afif. A 48.773. That's a rapid time. It's a really, really good time actually. It's improving his best lap from qualifying 1 by 0.2 seconds. So Afif really strutting his stuff now. Afif dia seolah mudah nak lakukan di bawah 49 saat, dan di awal ni pun baru 2 lap dia dah berjaya lakukan 48.77 3 saat. 48.77 bermaksud lebih baik daripada sesi yang pertama, sesi kelayakan pertama. Kelayakan pertama 48.839, namun di awal ni 48.773. Sebenarnya ada banyak masa lagi untuk Afif jika dia nak perbaiki catatan masa ini. That is very, very impressive from Afif. He just comes out the gate and he just really manages to set such a great lap time. And at this rate, you really have to wonder if anyone can answer Afif. But then again, we've seen Afif dominant in qualifying and practicing before, and only just to fall short when it came to race. So he will have to try and replicate the same kind of momentum for tomorrow's race. But as of right now, he's got Akid in company. Even then, Akid, 49.240. Then again, we still have 9 minutes left, but early on, that's the gap. Okay, Mizaki had a tough qualifying 1 session. I'm not saying he qualified 8th or 10th, if I recall correctly. So yeah, it was 11th. So Mizaki just really not able to find the pace that we expect from him. He's been strong all season. He's always been a top contender. So just something not settling right with Mizaki by the looks of it. Waktu dia di belakang
Afif tempat yang kedua, seketiga namun sekarang ni sudah ditolak untuk berada di tempat yang ketiga. Dan Iqbal Amri yang baru catatkan 48.938. Jadi pelumba kedua yang berjaya lakukan di bawah 49 saat itu Iqbal Amri yang terbaru. Kembangan yang baik, sengit itu yang kita mahukan. Indeed, Iqbal Amri, the only other rider in this qualifying session below a 49. That's a very good improvements there for Iqbal Amri. So right now there's Harith Farhan, the local riders. Should think Nasrul is somewhere across, but Hakimi, his teammate, is keeping Harith Farhan boosting with him. Right now, there's been no one else who's really shined yet. Kaswa Daniel at 49.193 in his previous lap, so that's kept him in third for now. Zam Iqbal a bit better this time at 49.569. It's a tough one for the Yama team. They're not able to really test into those higher point scoring positions. So they need to find something. Yap, kita tengok pun disebut yang racing team ni, Syafiq Nazrul yang baru saja beraksi di sini. Dan kalau kita beralih kepada Farid Hakimi, juga mencabar untuk Farid Hakimi, boleh dikatakan masih lagi baru. Terutama inilah musim pertamanya dalam CP150. Nampak dia berstruggle. Ya, mungkin banyak faktor juga yang perlu dilihat untuk pasukan Honda Yam Racing. Terutama dalam kategori CP150 ini. Here's Syafiq Nazrul now. He's a tall, lanky rider. He's almost a clone of Farhan in height-wise. I think even taller actually. But he's making it a decent job. He's closed the gap a bit with himself and the leaders. Now 2.4 seconds, 2.475 seconds. The gap between him and Afif. So he is making it work for himself. It is tough coming into the championship this late on a new bike. The adjustments will be made. 51.422 on that lap. There's Afif and Akif there. Lama kat luar. Kita tengok Afif dia sempat 3 lap saja. Itu juga dengan Akid. It's we've seen this before with Afif and Akif. They set the pace early on and then they tend to just wait and see what everyone else is doing. And luckily for them, that tactic has paid off quite well because they don't typically wait until it's too late to get out. They had before in the past, but in recent times they've timed it to perfection. That's really a quite yeah. He's really pushing hard to try and get these timings in, and he's actually he's at a 48.917. Oh. Jadi bermaksud pelumba yang ketiga yang berjaya lakukan di bawah 49 saat. Tadi Iqbal Amri dan kini Kasma Daniel. Kasma Daniel ni antara pelumba yang suka dijangka. Dia kadang surprise. Sebagaimana di Terengganu musim lalu di sini kita menyangkakan pelumba lain, tapi sebaliknya Kasma yang datang sekalinya di podium menang di sini. Jadi di sini juga kita boleh pandang rendah kepada Kasma. Kasma, he's I'm not looking so much towards his qualifying time as much as qualifying time as much as I'm looking towards his consistency, because we know Kasma, even with the bad qualifying here in Terengganu, he's won the race. Yeah. So if he meets consistent in the lower 49s, you can expect him to be well at the fight for victory. It's a great job from Iqbal Amri so far. He's found himself in the top 3 ahead of Akid Aziz and Muzakir. Muzakir berubah. Ini Muzakir semakin pantas. Hanya ketinggalan 0.344 untuk naik di tempat yang keempat di belakang Iqbal. Adalah Akid yang turun di tempat yang kelima.
Muzakir baru lakukan 49.117 saat. Now, I don't think Akid and Afif have come out. Akid has come out, but Afif has not. We've seen Afif do this before. Once he set a very fast lap time, he'll just sit his back and watch everyone else try and catch up to him. It's a very, very confident move. Sometimes it can go wrong playing this kind of tactic, but for him so far, it has worked to his liking. So for now, Akid is just improved to 49, 185. He remains in 5th position. Looking for any indications of anyone else shifting up a couple of positions, not or not. Now there's Teku Amirul. In front of him, keeping him company. It's Iza Mikmal. Just looking across the grid. Trying to pick out where Akid is on track. I think I just saw Kasma pulling around at the back there. Yes, it was Kasma. It's 39.9 on the left, so it's nowhere near as fast as we expect Kasma to be. Just under 2 minutes left now. Memang hanya 3 lap untuk Afif. Dia masih lagi mendahului dengan 48.73. Afif, I think we saw it. We saw this. I can't remember if it was round 3 or round 4 where Afif did the exact same thing, set an incredibly fast lap time, and then just decided just to sit in pit lane and just watch as everything else happens. Lebih menarik sesi lap yang pertama. It was his first flying lap. It was unbelievable. The confidence, the accuracy, just next level, and you can see the confidence he has is very, very strong. Right now we're looking at Afizat Supat and Iqbal Amri Abdul Malik. Ooh, Iqbal Amri just kissing the grass there on the exit at the last chicane. Iqbal Amri and Afizat now. So they run the first chicane. That's turns 2 and 3 into 4 and 5. That's left-hander of turn 6. At the top 3, no one else has improved yet. Everything remains as it was. Akid Aziz in 4th now, 49.061. Script is always changing. It's never the same. And for now, the checker flag is out. And should this remain in their position, should they remain in this position, it will be quite the race tomorrow. And coming across, yep, no improvements there. Neither is there for Nur Hakim, Nur Hafizullah. By the looks of it, we have the qualifying 2 for CP150, a done and dusted. And it's been telling qualifying session. There's the likes of, is that Afif? That was Afif as well, and Afif comes across now. It's a 49.3, and Akid has actually gone up into 2nd place, so it's a 48.815 for Akid Aziz. So a 1st and 2nd for CKJ. They're going to be very, very happy with that position scoring. But my oh my, this is a telling qualifying session. Afif Arman, Akid Aziz, Kasma Daniel, Iqbal Amri, and Muhammad Muzakir. That's your top 5. Afizat Supat in 6th, Teku Amirul in 7th. That's a much better qualifying from him. Iza Mikmal, he's in 8th. We roll down into 9th is Charles Shazras. So he makes it to the next
stage, which is the race. And Nur Hakim Nur Hafizullah in 10th, Harith Farhan 11th, Farid Hakimi 12th, Shafiq Nazrul Abdullah, he's in 13th. And in 14th with no time is Muhammad Zaki Zamri. Kekal konsisten untuk Afif. 3 lap diperlukan. Dan lebih menariknya, lap yang pertama terus terpantas. Jadi mungkin Afif kita nampak masih konsisten dan mungkin boleh kongsikannya. Hanya 3 lap kemudian keluar, nampak ada berlaku adjustment. Okey, first alhamdulillah hari ini bekerja dengan baik. So dari segi jentera dan kru-kru mekanik, tuner bekerja dengan baik dengan saya. So itu syukur kerana hari ini dipermudahkan segala urusan. Dan pada qualifying 2 tadi saya cuba membantu teammate saya di mana dia memerlukan setup yang lebih pantas lagi untuk time. So saya bantu dia di mana kurang apa semua. So alhamdulillah semuanya berjalan dengan lancar. Baik. Maksudnya ialah Akid lah. Ya. Untuk Afif. Tadi pun ya maksudnya di luar tadi ialah perbincangan Afif juga bantu dari segi untuk mendapatkan adjustment yang baik untuk Akid. Ya betul. Memang kita orang akan lebih kerjasama kalau boleh. Saya nak semua teammate saya strong sama saya. So itu bagi saya sangat happy kalau teammate sama level dengan saya dan dapat setup dengan time pun sama. Itu sudah puas bagi saya. Baik, good luck untuk Afif. Yang begini dikembangkan lagi supaya anak-anak pelajar kita dengan ilmu yang ada sebagaimana tagline KPM kita yang untuk menjelaskan anak-anak pelajar ni anak yang baik lagi cerdik menggunakan pemotoran ini di tempat saluran yang betul. Dan saya amat berbanggalah bahagian PETRONAS hari ini mengadakan program Malaysian Cub Prix di SMK Ibrahim Fikri. Terima kasih.
memang best. Okay, Alhamdulillah, terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada tim Cub Prix pada hari ini, dan saya nampak apa yang telah dikongsikan pada Tuan Syed pada hari ini sangat bermanfaat, dan mungkin sebelum ni anak-anak pelajar tidak diberi pendedahan berkaitan dengan kejayaan dalam bidang pemotoran. Alhamdulillah hari ini anak-anak sudah terbuka minda untuk menerima tahu kejayaan pemotoran ni banyak lagi cabangnya. Terbaik. Program pemotoran ni bila diadakan secara begini untuk anak-anak pelajar terutama scholarship, secara tidak langsung boleh membantu anak-anak pelajar di luar sana memahami pemotoran ini bukan kita salah guna, tetapi menggunakan aspek pemotoran ni untuk komersial juga. Jadi di kalangan anak-anak pelajar sepatutnya pendedahan yang begini diperkembangkan lagi supaya anak-anak pelajar kita dengan ilmu yang ada sebagaimana tagline KPM kita yang untuk menjelaskan anak-anak pelajar ni anak yang baik lagi cerdik, menggunakan pemotoran ini di tempat saluran yang betul. Dan saya amat berbanggalah bahagian PETRONAS hari ini mengadakan program Klinik Cub Prix di SMK Ibrahim Fikri. Terima kasih. Capri memang best.
Baik, seterusnya Sipas Hafif terus konsisten untuk menguasai dalam kumpulan A di segi 150. Dan kini kita kembali untuk beralih kepada kumpulan B. Kita menyaksikan dalam sesi kelayakan yang pertama pada awal tadi adalah Haziq Fairuz yang sedang disaksikan yang menunjukkan peningkatan untuk sesi kelayakan pertama dengan 49.005 saat. Dan juga Nazrul Izzat dalam mencabar yang begitu, dan di awal ini pun kita nampak dua pelumba ini sudah mengurak langkah dan menunjukkan reaksi mahu mencetakkan masa yang lebih baik. Dua pelumba dari Yamaha Maju Moto. Yeah, now early time coming in is at Zaidi, right at 49 so far, 49.538. Still early days in this qualifying session for qualifying 2 of the B group. Earlier on, we did see the likes of Haziq being the fastest of the lot. All the tracks have dropped already, and you can expect some really rapid lap times coming in. Now Nazrul Izzat, the fastest of the lot, 49.063. He's looking quite strong and on form. Do keep a lookout for the likes of Haziq. He's been strong for the B group. His fastest lap time earlier was 49.005. So he'll be hunting for that 48 definitely. Banyak masa lagi. Semua pelumba awal ni demi Azman ada nampak reaksi yang tak kena untuk jenderanya. Dia masih ada ruang, masih ada masa. Itu juga dengan Izzat Zaidi. Yeah, both of them not looking too happy with something on the bike, so they're gonna have to get that sorted quickly. So you only have about just under 11 minutes left in this session, so it's crunch time. Helmi's been strong so far today. It's some of the best we've seen of Helmi. So happy to see him back on form again after a horrid 2022 season. He was barely scoring into the top 10 at times, and we know that that is nowhere near Helmi's potential. Now we follow Haziq and Nazrul Izzat riding in tandem. Nazrul 48.912 his fastest lap so far. Kita nampak reaksi dari Nazrul Izzat. Dia mahukan Haziq itu terus ikutnya lebih rapat, berikan cabaran untuk bantu dari segi pace, mungkin bantu rakannya. Dua-duanya pelumba dari PETRONAS minta Yamaha Maju Moto. Dalam sesi yang pertama tadi, kelayakan yang pertama, Nazrul Izzat tempat yang kedua 49.026. Penting untuk sesi ini untuk menempatkan 5 terpantas layak ke Super Bowl. Sesi Sabri juga menarik kerana dia di tempat yang ketiga pada sesi kelayakan pertama 49.160, dan kini dia naik di tempat yang kedua. Kita melihat tinggalan 0.187 di belakang Nazrul Izzat. Dia lakukan 49.002. Yeah, this is looking very good from Faid Zekri. 49.002, that's really good, a really good lap time. Not including fastest actually in qualifying 1. So clearly the conditions are favoring faster lap times for the second session. Now it's a big question of who can catch Nazrul Izzat's time and whether Nazrul is going to improve further, because that is really a good lap time, considering that Afif has just concluded his with a 48.7. So Nazrul replicating almost similar to Afif very early on, very fast. Idlan, he's had a decent season. He's improved towards the end. Just not the start that he would have hoped for. It's a talented rider coming up the ranks. He had a great wildcard in Sepang
last season. He'll be looking to try and push on forwards. You know, talent he doesn't lack, but it's just in the smaller tracks he seems to not be able to get the same performances that we've seen him on big circuits like Sepang. There's Helmi Asman just trying to make his way through. Helmi just not able to set the lap times that we expected him yet. It's 7.5 minutes. We saw him getting some adjustments to his bike early on. Perhaps now Helmi is able to push on much more. That's a quick checkup by Koriswi. Really trying to dive into turn 6 there, and he just decided to back away. As he felt the entry was already running away from him and just saved himself any unfortunate spill. Here are the two Jetron Yamaha Royal Pound riders. Idil Fitri and Shuttle Izwan. Zaidi now back in the pit lane. He's currently provisionally 5th. He'll have to look at hopefully finding a little bit more and just maintaining top 5 for the all-important Super Bowl. Being such a tight circuit, narrow one, it really is important to get a good qualifying position. You want to get the best from the start in. That definitely means getting firstly into Super Bowl. Mission number 1 for everyone, get into the top 5, solidify the position, and then in Super Bowl, try the best you can. Masa yang kurang 5 minit, 50 saat. Helmi Azman masih lagi berusaha selepas dia melakukan adjustment pada awal tadi. Kembali untuk mendapatkan catatan masa yang lebih baik untuk Helmi Azman. Ini pada kelayakan yang pertama 49.1. Seketika dia dah menemukan yang ke-8 untuk Helmi dengan 49.936. Segera untuk mendapatkan catatan masa lebih baik. Formula B ni hanya seorang ataupun satu pelumba, itu Nazrul Izzat yang dia lakukan di bawah 49 saat, 8.15. Start lampu hijau tempat yang kedua dengan 49.002 saat. Aziz Fairuz berdahulu dalam sesi kelayakan pertama di tempat yang ketiga untuk waktu ini. Masing-masing masih berpeluang untuk ubah, memperbaiki kedudukan mereka melalui catatan masa yang dilakukan. Helmi taking small chunks out of his timing there. He's still sitting outside of Super Bowl contention, so he's going to need to find something, and very, very soon. So for now, just 4 minutes remaining in this session. Nazrul and Faizek, just Nazrul and Hazik just waiting there side by side. The question of whether they do go up for a quick last minute push, and I think they will. 3.5 minutes left, still plenty of time for them to try and soldier forward. Yang di penghujung ni penting untuk mereka jadi respon daripada pelumba untuk memastikan adjustment untuk berlaku, untuk mendapatkan adjustment yang terbaik sebelum mereka menamatkan sesi kelayakan yang kedua. Dan ini peluang terakhir mereka untuk mendapatkan catatan masa yang lebih baik selepas sesi kelayakan yang pertama tadi. Jadi sekali lagi kita akan lihat 5 pelumba yang terpantas dalam kumpulan B untuk layak ke Super Bowl,
Dan peluang itu juga masih terbuka untuk Izzat Zaidi. Izzat Zaidi di tempat yang kelima dalam sesi yang pertama. Izzat Zaidi dengan 49.173 saat. Untuk waktu ini 49.332 saat. Now he's using Zaidi. Final charge to try and solidify that spot. Now he sits 0.5 seconds under Nazrul Izzat. I think we just heard the pairing of Nazrul Izzat and Haziq coming out. Izzat Zaidi on his lap comes across not enough. So 49.533. Now. Helmi Azman there just popping through turn 1. Again, Helmi just taking small bits out of his lap times. He's gone up into 6 now, at 49.356. He's edging closer and closer, but he needs to find something within the next 1 minute and 40 seconds. And Shafi Rasul now. He was good in the morning session. He was good. He was decent in qualifying 1. Just not coming together yet for Shafiq in this session. He's another rider who's going to be struggling and really hunting for that final top 5 spot. That's why exactly there. I really do love the livery design of the suit and the bike for the GB Technique team. Minit semakin suntuk tempoh masa yang ada. Nazrul Izzat kekal satu pendahulu dengan 48.815, tapi kita boleh nampak semua pelumba masih lagi berusaha. Baik Sekri walaupun di tempat yang kedua dia mahukan catatan masa lebih baik. Dia berpeluang di belakang itu begitu rapat, iaitu Syafiq Rasul. Syafiq juga masih lagi struggle untuk mendapatkan catatan masa lebih baik dengan 49.441 yang terpantas dilakukan setakat ini. Sempat ketika di lap yang kelima. Idil Fitri di tempat yang keempat. Kelompok yang sedang kita saksikan. Seri dari Pusingan. Lap yang terakhir mereka sebelum tamat, sebelum checker flag. Kelayakan yang kedua CP150. There we have it, checker flag comes out now. And looking at the lap times, Faizekli does improve at 48.995. Terakhir tadi sempat untuk Faiz melakukan di bawah 49 saat. Jadi itu juga menariknya menjadikan 2 pelumba yang berjaya lakukan di bawah 49 saat selain Nazrul Izzat yang lakukan lebih awal, tapi lap yang terakhir tadi menerusi Faiz Zekri. Pelumba ini dengan 48.995 saat. Di tempat yang ketiga Haziq Fairuz. Ikuti dengan Idil Fitri Izzat Zaidi di tempat yang kelima. Jadi berbaki beberapa lagi pelumba yang tiba untuk menamatkan sesi latihan kelayakan yang kedua bagi CP150B ini. Catatan masa terpantas di antara 2 kelayakan akan meletakkan kedudukan terbaik buat setiap pelumba sebelum kita nak menyaksikan 10 pelumba yang akan beraksi dalam Super Pole esok dalam kategori CP150. Untuk sesi ini, Nazrul Izzat 48.815 mengetuai kumpulan B, diikuti dengan tempat kedua Faiz Zekri Sabri, 3 Haziq Fairuz, 4 Muhammad Idil Fitri, 5 Izzat Zaidi, 6 Helmi Azman, 7 Muhammad Syafiq Rasul, 8 Muhammad Syarul Izwan Syaril. Seterusnya tempat 9 Idlan Hakimi, 10 Arif Rosli, 11 Afizi Supan, 12 Warishmi dan Azroy tidak bersama dalam perlumbaan pusingan yang ke-7 kali ini. Telah selesai untuk CP150 dan selepas ini kita akan beralih
dalam sesi kelayakan bagi Wira KBS. Pertama sekali, tahniah dapat fast race untuk session qualifying ni. Boleh ceritakan sikit apa perbezaan qualifying 1 dengan qualifying 2 untuk Nazrul? First kali saya nak kata syukur Alhamdulillah. Ni rezeki dari Allah. So first kali saya terima kasih pada tim saya, bekerja keras setup motor. Dan kami mencari setup demi setup dan Alhamdulillah hari ini dapat setup yang lebih baik daripada qualifying 1 dan fighter 1. So kami cuba buat lagi baiklah pada hari esok, insyaAllah. Kita tahu Lita Terengganu ni memang technical. So apa prediction dengan expectation Nazrul untuk perlombaan esok? Saya pun tidak tahu sebab kerana ya semua rider laju. So 1 sampai last pun laju. So esok ada super pole. So kami kena fokus pada super pole esok. Terima kasih Tanya and good luck untuk esok.
Baik, seterusnya kita masih ada banyak lagi sesi. Beralih kepada kategori berikutnya untuk Wira KBS, sesi kelayakan. Selepas pagi tadi untuk Wira KBS ada 2 sesi latihan bebas. Mana kita menyaksikan sesi latihan bebas yang pertama Amirul Johan muli, manakala dalam sesi yang kedua Adib Haris Hazwan pula. Untuk sesi inilah tentu untuk mereka sesi kelayakan. Following Amrun Haziq Johan hasn't had the best day yet here in Terengganu. Still finding his footing. Definitely we're expecting a lot of adjustments to have been done the past few hours since the last free practice that they've had. We'll be looking out for the Yamaha G127 racing team, as well as the Lapano Casey racing team, which have been absolutely magnificent this weekend. Sorry, he's one of the star names that came up in this category, but just fell a bit short recently. So he's going to be trying to find his way up. Still there in the top 5 all the time, but just not as impactful as we've seen him before. So a little bit more to be found for him. Haziq melepaskan peluang dia nak pastikan mula di hadapan untuk dalam perlombaan nanti untuk pastikan mereka yang baik. Tapi menarik juga untuk seketika Emil yang melakukan catatan masa 53.063, masih lagi awal tapi pastinya dengan 53 ya baru saya nak katakan sebelum ini pun sudah mampu lakukan di bawah 53 saat, dan baru saja perubahan itu berlaku ke atas Farish Iqmal Khairul Ilyas 52.835 saat, tolak Emil tempat yang kedua, Adib tempat yang ketiga, Amirul Haziq tempat yang keempat. Masih ada masa untuk kesemua pelumba ini berubah kedudukan mereka dan juga catatan masa yang dilakukan. Ada 5 minit 50 saat lagi. Ada reaksi yang dilakukan oleh Azan Hakim 29 tadi, dan inilah Emil. Emil mungkin akan menjadi pencabar dalam kategori ini untuk Wira KBS sebagaimana dilakukan ketika di Teluk Intan. Walaupun ada sedikit masalah cederanya, tapi kembali semula dalam kedudukan yang lebih baik. Dan ini rakan sepasukannya iaitu Ahmad Ikram Danish. Seorang lagi kita nak lihat Adib, di mana kedudukan Adib Arshad. Tertuju Adib dalam kedudukan yang kelima setakat ini. Selain berjumpa di sini di Cub Prix untuk Wira KBS, dia masih lagi bersaing dalam FIM MiniGP Malaysia Series dalam kategori baru itu 190cc. Dia juga antara pencabar top 3 kepada Farish Putra dan juga Farish Hafiz. Namun untuk Wira KBS, seorang pelumba Some of the 31 racing team riders. Takkan Amirul Haziq 31 bukan? Didn't really see, but it's can we catch the number? If that's Amir Haziq, that's going to be really, really unfortunate for him. That's a turn 1 as well. That's a fast-paced crash. So my suspicion that was either Amir Haziq, Shakir Zafairi, or Ryan Kadani. It has to be either one of the three of them. Amir Haziq has been at a good pace. It's a big improvement for him. So that would be quite the blow. Dia baru saja lakukan 52.879. Dia berada di belakang Farish Iqmal, hanya ketinggalan 0.219. Dan Farish Iqmal baru perbaiki catatan masanya 52.660 untuk kekal mendahului. Dekat tempat ketiga juga kekal untuk Emil. Ini antara kelompok besar 5-6 kelompok. Termasuklah Adib Haris, Farish Iqmal di sini.
depan iaitu 135 iaitu Ahmad Jebat Zulkarnain. Farish 5.2660. Timings of Farish Malani, Haris Haswat, Ahmad Jebat Zulkarnain. Three of them riding there. You can see the bad lap on a KC racing team, they're working so well. Farish Ikmal, he's just found great pace, he's got a great setup with him. I think Haris Haswat, he's currently 5th, but he's not too far off his teammate either. Emil now, he goes up into 2nd, equaling exactly the same time as Farish Ikmal, 52.660. Yap, nampaknya semakin menarik perkembangan Emil. Memberikan amaran untuk memberikan cabaran dan percubaan nanti. Adib Arshad konsisten dalam kelompok 4. Amirul Haziq tempatnya ketiga. Saya rasa mungkin juga Amirul Haziq kerana kita lihat dia kekal dengan 4 lap sekarang ini. Kita terapat kelibat dia di Lita. Yeah, I think you're right, that definitely does look like it could be Amirul Haziq. Yeah, because Arshad is just coming across, so yeah, that's unfortunate. A shout out to Danish as well. Saying he's finding the lap time, but just unable to get up. Danny Mikael doing a good job in his new team with the V-Fear Tech Wiramuda Academy. That's actually, I think, one of the best positions we've seen the Wiramuda team this season. They've been struggling to get to the top 10, so it's looking a bit better for them this time around. Malaysian 25 Academy, however, they're struggling again. Afghanistan was so strong in the first session today. It's all the way up into 8th. He's currently down in 15th. That crash that he had early on just shook him up a little bit. I guess Adam Arshad running in 5th. Satu minit. Ini ialah Adib. Adib yang konsisten pada awal tempat kedudukan kini berubah. Dia turun 1 kedudukan di tempat yang kelima. Tapi kita lihat, oh yang terbaru. Okey, nanti kita akan update perubahan catatan masa yang dilakukan oleh setiap pelumba ini. Nampak Haris. Oh Haris, Adib Haris yang baru saja 52.420 sekaligus menolak Farish Ikmal. Semakin menarik, ada kesemuanya dan 45 pelumba yang menjelakkan di bawah 53 saat, termasuk Adib di tempat yang kelima. 4.0.240 Farish di belakang Haris Haswat. Now following Farish Ikmal and Adib Haris Haswat, they are working brilliantly as a pair. We've got some improvements as well. American Danish up into 4th, Arif Arshad in 6th. So again, it is a competition between Bad Lab Honda KC, Yamaha Estremo, and the 31 Racing Team. It's these 3 teams which are stellar right now. Checker flag is out, they come across the line. Will there be any improvements at the bottom? We have Fazia Hakimi going up there. Do we have anyone else making any headway? Here comes Farish Ikmal and Arif Haris Haswat. They are still pushing on for another lap. These boys not giving up at all. Shakir is on 7, maintaining there. Now he follows them to the final turn before the chicane. In front there, that was the look of Ryan Cardani. So Ryan Cardani did make it out for a final lap. Will it be a flyer for him? Emil Itzar, he goes up into 2nd and splits. Apologies, that's all changed again. Farish Ikmal goes back up into 2nd. Emil Itzar is in 3rd. American Danish, he goes 4th. Amirul Haziq Johan salvages a top 5 in qualifying. What a move that was. He crashed out early. Did not set a lap for quite a lot of time. And on his last flying lap, sets his best time and puts himself 5th. What an absolute fighting spirit that was from the young rider.
a light breeze. Here's the qualifying results for the We Are KBS category. Adib Haris Haswat, he's fastest, and second is his teammate Faris Iqmal. Emma Itzar leading the Estremo 27 Racing Team trio in third. Ahmad Kamdanish in fourth. Amir and Hazid Johan, a great last-minute fight into fifth. Sixth is Arif Arshad. Seventh, Muhammad Al-Shakir Zufairi. Eighth is Muhammad Lutfi Shah Narisman. Ninth, Danny Mikhail Karo Fauzi. 10th is Hazik Hakimi. 11th, Ryan Kardani. 12th is Haida Nur Akmal. 13th, Muhammad Arzan Hakim. 14th is Afik Muhammad Hamdan. 15th, Irfan Danish Muhammad Arfan. 16th, Ahmad Jabad Zulkarnain. 17th, Muhammad Adib Hakim Nazri. 18th is Muhammad Iman Fahmi. The rest all not setting time. Amir Hazik Johan, Alif Izwan and Firdaus Effendi all not setting a time in qualifying. So with that said, that concludes the We Were KBS qualifying session, but we'll head down to Azan Mubin, who will interview none other than Adib Haris Haswat. Alright, Adib di penghujung berjaya memintas untuk mendahului dalam sesi kelayakan. Jadi Adib, tahniah. Permulaan yang baik, mungkin boleh kongsikan dalam keadaan jentera keadaan awak setakat selepas kelayakan. Alhamdulillah, rezeki hari ini tempat pertama. Tadi masa ke track pun ada buat strategi dengan teammate. Alhamdulillah makin jadi strategi. Lagipun saya tak expect saya tadi nombor 1, ingat nombor 2 sebab teammate nombor 1 kan. Tapi apapun pun alhamdulillah rezeki ni. Dan esok saya akan cuba untuk kekalkan place macam tadi. Perbaikinya kesilapan tadi, insya-Allah saya akan buat. Ya, kita tahu pencabulan anda Faris Shah dari awal pun kita nampak sebelum memintas Faris yang mendahului. Jadi menuju perlombaan esok, adakah pertarungan itu berterusan sebagaimana berlaku di Teluk Intan lalu? Kita akan fight sampai habis. Bergantung pada rezeki esok. Apa-apa pun saya akan usaha lebih lagi untuk esok dan akan buat terbaik untuk esok lah.
Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS PREMAX 95. Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Here we have it, the intermediate class is CP 125. Qualifying A begins now. 2 minutes of the laps, 8 minutes remain. Who will start on the front row? We've seen a few very nice names coming through, but we do have a shootout as well. So the shootout will determine the final starting positions, but for now it's all about top 5. Who will get the top 5 positions in this timing, and who will make it for the all-important shootout? For now, Ayman Tahirudin, he's been looking good this weekend. He's been showing his talent, his capability, his power. Ayman, he's a well-experienced rider. We do expect him to really push on forward. Well, Ayman Tahirudin, he's a rider from the CP150 class. He's been in the CP150 for 4 seasons. And he was improving every time, so it was a surprise for him to be pushed down to CP125, but eventually he's getting the hang of it, and he's starting to get quite tasty at the top. He's trying to find the better positions. He's starting to get to the areas where we see the talent of him once again. Sambil itu, sekali lagi kita mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada semua yang sudah hadir beramai-ramai di lintah pemotoran di Kuala Terengganu, di Kebadak ini. Terima kasih orang Terengganu dari jauh, ada juga dari Kemaman, dari Kuala Terengganu, dari semualah yang sudah ada di sini, dan pastikan anda datang lagi esok kerana itu adalah hari puncak untuk perlombaan yang ke-7. Dan kita bakal disajikan dengan aksi-aksi yang berdebarkan untuk setiap kategori, dan pastikan kepada anda yang datang yang berada di sekitar lintah di Happy Bank, dan anda berpeluang untuk memenangi hadiah-hadiah istimewa produksi cabutan betuah yang akan dilakukan esok selepas perlombaan. Dan hadiah utama pastinya ialah motosikal, sebuah motosikal yang bakal menanti anda. Jadi berbalik kepada perlombaan ini, pada sesi kelayakan masih ada 6 minit masa yang ada, dan kedudukan sentiasa berubah. Yang terbaru ialah Hairi Ashraf yang baru melakukan 51.878 untuk mendahului menolak Ayman di tempat yang kedua. Ayman Tahirudin kekal dengan 51, tapi seketika kita lihat perubahan sentiasa berlaku. Lap terbaru, Faris Hafiz kembali semula. Faris Hafiz dengan lebih pantas 51.043 saat. Untuk Faris Hafiz, silatan yang pertama, kedudukan pertama Faris Hafiz dengan 51.19. Kala bagi sesi latihan bebas yang kedua, Faris Hafiz berdahului 51.073, dan sekarang ini bermaksud bukan hanya dia kekal mendahului, tetapi catatan masanya lebih baik, 51.043 saat. Faris Hafiz is really on a good string of form. Him and the Wawa Punk team have been relentless in finding the fastest setup, and they've been so good at it. Hadi Ashraf as well, he's up there. He's in second. 51.043 at the top for Faris Hafiz. 51.454 in second for Hadi Ashraf. Ifran Haikal doing a decent job. 51.854. He's in third. Right now we're just looking at and he pushes up, but we can see Firdaus Hamdan doing quite decently. He's up into fifth, so he's in a potential shootout position. However, Hazik Hamdan has been struggling this time around. It's a switch of roles this time. Previously it was Firdaus who was struggling, but it's great to see Firdaus back into the form that we expect. He's a very talented and fast rider. While that's all happening, Hadi Ashraf has just gone up with a 50.926. But yeah, Firdaus Hamdan, he's a talented rider, and it's sad seeing that he struggled a bit getting used to the new team, the new bike. But he's starting to get there now. Top 5 is looking good. Well, 6 now. He just got knocked down by the likes of Ayman Tahirudin and Alif Daniel. Serangan bagi sesi kelayakan ini dalam kumpulan A. Sebentar nanti kita akan lihat cabaran kumpulan B. Namun Airi Ashraf pula rakan kepada Faris Hafiz yang terbaru dengan 5.019.96. Jadi semakin menarik. 51 saat Hairi ini perbaiki catatan masa, memberikan cabaran kepada Faris Hafiz, pada rakan sepasukannya. 5.0784. Belum Wawa Pang terus
pamerkan aksi konsisten. Sedang mendahului di hadapan. Rosli pula keluar untuk mendapatkan adjustment. Tadi bukan Syafiq masih lagi di dalam. Syafiq untuk waktu ini. Syafiq Rosli pada 52.696. Now it's interesting the way that it's spread out. It's the top two is what we expected. The two Wawa Punks, they've been so strong and so consistent. But then we got Ayman Tahiruddin popping up in the top three. Something we haven't seen in a while, and Ayman's really finding his form. This is what we expect from Ayman. He's a well-experienced rider. He's raced in the 250 classes. He's raced all the way throughout into CP150. Goes back to CP125, and we want to see riders like him push back forward. I want to see them be able to show their talent once again, and I think he's proving his worth. He's proving that he belongs to be here in the CP125 at least, and he definitely wants to work his way back up into CP150 class. And if you look at Alif Daniel, Irfan Haikal, Firdaus Hamdan, Daniel Johan, this is a good mix. Shafiq Rosli, surprisingly, he's down all the way in 8th. As well as Hazi Hamdan down in 9th. So this grid is so talented, and it's such a great mix. Now we follow Firdaus Hamdan riding for the Honda AFB Tech racing team. On the lap, his fastest lap so far, 51.972. Let's see if Firdaus Hamdan can improve further or not. Now we follow the number 98 into turn. Oh, sorry, there's a final turn. It looks hard from that angle, but here he comes now. It's going to be a 51.992. So that seems to be where his consistency is at. It's a 51.9, 51.99 plus. So the concern for Firdaus Hamdan there would be, how do I keep up with those in front of me? How do I make this momentum into something that's consistent enough to keep myself in touch to a podium? Don't forget, he did have good memories and bitter memories here. I still remember Hazi Hamdan's first podium was here in Kuala Terengganu when Firdaus had an unfortunate collarbone injury. I still remember the words of Hazi Hamdan during that time. He said that this podium was for his brother. That all said, less than 30 seconds remaining in the qualifying for CP125A. Why don't we follow them? Around the oh, someone's coming up there. That's one of the TKKR bikes. That would be. That should be Daniel Johan. That is Daniel Johan. That is unfortunate because Daniel Johan, he was sitting 7th, so he just needed a little bit more to get himself to the top 5. But that's gone now. He has no chance to get into the shootout at this point because the check flag's coming out right now. And by the looks of it, the top 3 should remain. They're coming through now. They come across. Alif Daniel remains. Hazi Hamdan, Ayman Tahiruddin, everyone comes across, and it looks like it's a 1 and 2 for the Jetron Yamaha Waiwapang. Saat belum keluar dari Waiwapang, Jetron Yamaha Waiwapang Racing. Untuk Khairi Ashraf dan juga Faris Hafiz. Lihat satu-satunya pelumba yang lakukan di bawah 51 saat, iaitu Khairi Ashraf dengan 5.0784 saat. Jadi esok dalam sesi banyak memberi keputusannya catatan masa oleh Khairi Ashraf 5.0784, diikuti dengan Faris Hafiz tempat yang kedua, Alif Daniel tempat ketiga 4, Ayman Tahiruddin 5, Irfan Haikal Hamidi 6, Firdaus Hamdan 7, Daniel Johan, Syafiq Rosli 8, Syamil Amsyah 9-10, Hazi Hamdan 11, Alan Haris Herman 12, Faim Basir berhenti dengan Ais Hafi 13-14, Ahmad Darwish. Jadi selesai kumpulan A untuk sesi kelayakan dalam CP125 dan selepas ini kita akan beralih untuk kumpulan B pula dalam kategori yang sama, CP125.
Sekarang kita bersama Muhammad Hari Ashraf Mahmud. So Hari, pertama sekali tahniah sebab dapat lakukan masa yang paling pantas di session qualifying. Nak tanya, so kita nampak macam Boy Pang sekarang ni ada kelebihan setiap round. Hari ni pun kita dapat nampak 1 dengan 2. Pada hari, apa yang advantage yang Boy Pang ada sekarang ni? First kali kita orang pun cuba juga usaha untuk fighting apa semua. Dan mekanik pun dah, untuk hari ni dah memang habis lah. Daripada pagi sampai ke sekarang kita set up motor kita orang. Dan kita alhamdulillah jentera semua dalam keadaan baik lah semua. Kita nampak sekarang ni dalam CP125 saingan memang nampak memang rapat sangat dengan timing. So apa jangkaan hari untuk perempuan esok? Jangkaan saya macam mana pun saya akan cuba juga yang terbaik untuk besok di short dan final esok lah. Ya, terima kasih dan tahniah.
Welcome back to part 2 of the CP125 qualifying. It's the B group this time round, which is at the CP125A, where we saw Hari Ashraf take the helm at the top. Will it be Shafiq Izzarik at the top? Will it be a hat-trick again for the Jetron Yamaha Wayapang Racing Team? That will be known in the next 8.5 minutes. Yang berlaku dalam sesi awal tadi lah, sesi latihan bebas yang pertama, sesi latihan bebas yang kedua untuk kumpulan B ini juga kita nampak Shafiq Izzarik rakan sepasukan kepada Hari Ashraf daripada Jetron Yamaha Wayapang Racing Team ini. Gol dengan sesi latihan bebas yang pertama dilakukan 5.09.23. Manakala sesi latihan bebas yang kedua, Shafiq Izzarik 5.09.61. Maksud Shafiq semuanya konsisten, boleh lakukan di bawah 51 saat. Jadi untuk sesi ini, sesi kelayakan lebih penting untuk Shafiq Izzarik untuk kekalkan momentum untuk dalam sesi shootout, melayakkan sesi shootout dan juga dalam perlumbaan esok. Kita melihat mana permulaan untuk pelumba-pelumba ini. Iaitu kita melihat kedudukan Harith Haziq Zamri 86 dari pasukan Kimi Suwana yang racing. Sesi sebelum ini, sesi latihan bebas tidak kedudukan yang baik. Namun ini Aiman Azman. So, nanti untuk masuk untuk memastikan ataupun masih lagi berlaku adjustment dan cenderanya ada 5 pelumba yang belum berada di lita untuk waktu ini. Adam, Alif, Aiman, Arash. Arash itu ialah Arash Tsunami. Ya, kita pun nak dapatkan perkembangan untuk Arash selepas mengalami satu yang tidak digini dalam sesi latihan bebas yang kedua tadi. Dan begitu juga dengan Syamin yang tidak berada di lita untuk waktu ini. That was a Nazi crash for our Tsunami, so we're hoping that he came out of it okay. It's a matter of see when he comes on track. Now we pay attention to Shafiq Izzarik, who's already set at 51.518. Of course, we've seen that the best of the times would have been in below 50, below 51. It's around 50.7, 50.6. That's more or less where we expect the best times to be at. Shafiq Izzarik sudah pun mendahului dengan 51.274 untuk lap yang ketiga. Ekorinya ialah Adam Michael Jaha. Ya, seolah sebagaimana situasi yang sama sebelum ini ialah Shafiq Izzarik. Adam Michael sesa mengekori memberikan tentangan. Adam Michael Jaha dengan 51.464 dalam sesi latihan bebas yang kedua pada pagi tadi, pada awal sesi lebih awal. Cabar keseluruhan juga, walaupun ada di tempat yang keempat terkena sikit dari jumlah mata, namun dia terus mahu memberikan cabaran kepada pendahulu pelumba dari Jetron Yamaha Wayapang Racing Team, Khairi Ashraf dan juga Shafiq Izzarik. Shafiq 51.189. Dia semakin pantas, lap terbaru ni dia perbaharui dan masih lebih baik. Tapi belum lagi mencapai atau dapatkan 51 saat, sikit saja lagi. Ada masa, baru 4 lap dan berbaki 5 minit untuk Shafiq. Utamanya di lap ini, pusingan ini, step sekor dan kedudukan yang baik, bergerak secara berserangan. Kerja-kerja untuk mengawal pace, dapatkan kelajuan cukup menarik. Right now, Shafiq Izzarik is taking chunks out of his time. 51.189. It's really good for him. Adik Putra doing a good job as well as Adam Michael Jahar. Both of them coming up the ranks from the One Make Championships. And there we go. Shafiq Izzarik 50.965. That didn't take too long. Consistent. Masih berjaya melakukan di bawah 51 saat. Saya kongsikan sekali lagi sesi latihan bebas yang pertama 50.923, sesi latihan bebas yang kedua 50.961 dan untuk waktu ini 50.965. Dan Shafiq juga masih berpeluang dapatkan catatan masa yang lebih baik. Kita lihat dia boleh mengawal, dia bersorangan sebenarnya Shafiq.
there's Hafiz Arofa trying to make work with what he can. It's in top 5 right now, so it's a bit better for him than the previous sessions. He was just sitting in 6th, 7th, and just couldn't find a way in. So now, Hafiza looking like he's got a bit of a second win. Trying to push on forward. He comes across now. It's 52.7, so it's not enough to improve. Now Shafiq Azariq still storming ahead in a track this small to be 0.790 seconds ahead of second place. It's fantastic. It's just showing Shafiq Azariq's form and class this entire season. Adi Putra as well, he's showing up. He's showing that, you know, the win in the last round was not a mistake. It was not an accident. It was meant to be. He is showing up. One thing to note is Arashanami is not on track, so if we do get an update, we will get an update. But as for now, we send our best wishes and get well soon to him. Yep. Diharapkan di antara pemarlu muda dalam pengalaman pertama, tahun pertama dalam kategori CP125 bersemenang dalam One Wheel Race pada musim lalu. So juga rakannya itu Adi Putra Soekarno. Putra Soekarno menarik dia ni bukannya ketiga buat seketika. Yeah, Adi Putra is looking really good this time round. And it really is one of those cases where he just needed the confidence of winning the race. I think even if it was a podium, it would have been enough, but he won the race just last round. So he's got the momentum and he's gone down. Is that Adi Putra has gone down? Didn't catch the number, but I think... Yeah, saya rasa. I think that might be Adi Putra. And that's it. Is it not? Adam Haikal Adam Haikal. 3-3 saya rasa tadi. I didn't catch it. I think maybe you saw better, but yeah. Whoever that was, that's unfortunate. That turn 1. Ooh, the rear just came around. Yeah, yes, Adam. that is Adam Haikal. Ooh. Oh, that's unfortunate for Adam. That's a... You can see he's in pain from that. It's a heavy crash. It's a proper high side. Oh, it's unfortunate for Adam Haikal. He's on good form as well as in second. So turn 1 has been catching a lot of people out today. Yeah, betul. A bit more so than we've seen in the past. So this is there he is there, but he's moving. So the good thing is he is able to walk away from that, but we just don't know the extent of his injury. So again, we send our best wishes and get well soon to Adam Haikal. We hope that it's not extensive and that he will be with us tomorrow. Yang kita mahukan. Semakin hampir. Tamat sesi kelayakan. CP125 dengan 50934. Here's Ahmad Azman now, he's running in 10th currently. Okay, he goes down to 11th, that's due to Ali Bashraf improving 53.272. Oh, Adi Putra on the limits there. Nearly off the bike as he got up there. Oh, Adi Putra is really pushing on his scary moments. He comes across, and this actually might be a good lap time. It's a better lap time for him. That was his fastest lap time. So imagine if he didn't make that mistake. That could have easily put him up into second already. Here he comes now on his final flying lap. He's got Amirul Arif Musa in front of him. And ahead of Amirul Arif is Hafiz Arofa. So great examples to follow. But in this scenario, actually Adi Putra is faster than the pair of them in front of him. So they might be slowing him down. But let's see. Adi Putra now. With traffic, what can he do? Looks like he's having to lift off a bit, so it's not going to be a fast lap for Adi Putra, but Adi Putra is safe in the top 5. It's Adi Putra aggressive on the inside there of Amirul Arif Musa. Looking more like a race than a qualifying now. Here he comes now. Hafiza looking for that final top 5 spot for the shootout. They come down and look at Adi Putra's carrying speed. His rolling speed is fantastic. He gets across in front of Hafiza Arofa, and Hafiza does not improve. Adi Putra, he laps another 52.0. What a talent Adi Putra is. Such a young rider, such potential.
cannot wait to see how far he goes. There's a great view of the stadium here. And later gone Banda. But for now, here are the results for CP125 qualifying B. Shafiq Ezarik first and fastest. Adam Michael Jahar second. Adi Putra Sukarno third. Shahzan Naim Razali fourth. Amirul Arif Musa fifth. Sixth is Hafiza Rofa seventh. Ahmad Shukran Aizat eighth is Muhammad Lukman Honor Hakim Wazi. In ninth is Muhammad Harith Hazik. 10th is Alif Ashraf. 11th is Ayman Azman, 12th Faiz Harul Azmi. Azrul Effendi completing 13 riders and not completing any time in qualifying is Arash Tsunami and Muhammad Shamin Ayman Mahadi. So that concludes the CP125 qualifying sessions. We have more action coming up all the way until the end of the evening at 6 p.m. But before that, we will talk to Azan Mubin with Shafiq Ezarik, the fastest rider in CP125B. Stay tuned.
Baik, seterusnya kita masih lagi ada beberapa lagi sesi kelayakan, beberapa lagi kategori dan seterusnya kita berikan tumpuan untuk yang credit service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Kita menyaksikan semua ada 4 lumba yang telah pun mengarungi dalam sesi yang pertama, iaitu sesi latihan bebas terarah kepada Akil Danish dari Pulau Pinang yang mencatatkan 57.214 saat masa terpantas meninggalkan pencabarnya dari Johor iaitu Adam Mukris dengan 57.624 saat, perbezaan 0.410 saat di antara dua pendahulu ini. Dan bila menyebut mengenai Adam Mukris dan juga Akil Danish ini, mereka juga adalah pencabar sama sendiri untuk overall untuk keseluruhan. Dan selepas 6 pusingan, kita nampak Adam mempunyai kelebihan dengan 111 mata. Utamanya sayang untuk Adam kerana tidak menamatkan perlombaan dalam pusingan yang ke-6 lalu, sebabkan Akil yang semakin dekat memberikan cabaran 91 mata dan dia menang di Teluk Intan lalu. Ini Sani Irfan di tempat yang kedua, manakala yang ketiga itu Nabil Abdul Rahman. Untuk sesi ini penting kita lihat pada awal pun dalam satu leg pertama ni Akil sudah pun memulakan permulaan yang cukup baik dengan bawah 1 minit. Dia mendahului hanyalah seketika kerana pasti akan ada perubahan dari masa ke semasa dalam setiap lap kerana masing-masing bukan catatan masa yang lebih baik. Dan menuju melekatkan satu lap lagi iaitu Haziq Taufik tadi, satu kelompok yang besar semuanya baru tiba kerana Hazrik Shah mendahulu hanyalah buat seketika kerana kembali semula buat Akil dengan 58.368 saat. Banyak masa lagi, taklah begitu banyak, tapi mereka ada ruang lagi untuk memperbaiki. 57.214 Akil. Sini kita lalu pun Akil adalah terpantas, mesti tetap masuk lakukan. Dalam sesi latihan bebas sebelum ini Akil di pusingan yang kelima lalu dengan 56.86 saat. Yeah, Akil's really one of those riders who's a form rider. He's going well around each time. But this time, use Daniel. This is a surprise. He's found his pace up, and comparison in practice, he was all the way down in 12th position. So I don't know what use Daniel has found, but it's really working for him this time around. And Adam Mukris now just pushes him down to second. But great improvements from use Daniel Hakim. As we go further now, we're filling up Shakir Abdullah, as well as the likes of Sani Irfan. Running an 8th for Shakir in 14th. Shakir was started the season with that twist and struggling with this time around. Looking across the grid, Hedrick shot, he's doing a good job. Hedrick had a rough start, but now he's really showing that he's capable of it. He's had experience already throughout the One Big Championships, and he's trying to prove his worth here. It's looking really good. Just love seeing riders always coming up the ranks and improving step by step. So Hedrick shot, he's done currently in 14th. And a bit further, Fadwin Iskandar, he's that's a name I actually really expected to be much higher up the order. Fadwin Iskandar is currently 14th. He's a good rider. You've seen him specks of brilliance from him here and there. It's just not coming through together for him this time around. It's really quite difficult for him. He's looking to find his way through. He's really quite aggressive on the brakes. Look at this, we have a pack of riders all coming around. Now typically the riding in a large group like this wouldn't help the timing that much, but perhaps with some riders who have struggled with form in this round, they might see that riding in this form will allow them to just get that extra knowledge in from the other riders. It might be a bit of a tussle, a bit of an elbow here and there, but at the end of the day, they get to learn from the riders in front of them, and it will allow them to improve their lap times and improve their racecraft for the final race day. So now
falling Adamugu Sharum there, number 11, 57.607, but Akil Denic very close, 57.644. Kembali kepada dua pencabar ini yang sedang mendahului bentuk senjata masa yang dilakukan, walaupun di litar kita nampak masih beberapa kelompok dipecahkan. Mereka masing-masing mencari mendapatkan catatan masa yang lebih baik. Masa musuh yang antara ini nampak 15 masih Taufik. Itu adalah antara kelompok di belakang ini dia. Now I see it's still a large group there. Some riders adjusting their brake levers while they get a bit of breathing space. There's a raid off Hezek Shah. Trying to make his way through. Close to him there is another, and he's not keeping moving through as well, but looking at his timing. So for now, it's not much changes besides Akil Denic, who's just gone up 57.513. 57.341 pushes Daniel down to second. Ujung dan Daniel pun 5-7 1-3 di belakang Akil, di mana Akil lakukan 57.341. Number here, we Fulham on is Daniel Yakim. He's currently running in second. 0.5 and Akil Denic 56.819. That's a rapid time. Oh. 56 819 sebelum 5686. Oh, okey. Itulah ketika persingan yang kelima lalu. Jadi bermasuk Akil semakin pantas di sini di Terengganu. Nampaknya dia semakin bersemangat untuk pastikan gol di Terengganu, untuk pastikan momentumnya juga. Selepas menelang di pusingan yang ke-6 lalu di Teluk Intan. Farouk di sini, Faris Farouk di belakangnya rapat 17 Tanjing Hao, dan di belakang Tanjing Hao pula ialah seorang lagi pelubur iaitu Hazrik Shah. Hazrik di kedudukan yang kelima menurut catatan masa. Dia dilakukan ketinggalan 1.2 saat menemui rapat dua pelubur ini. Sebaik di antara dua pelubur Hazrik dan juga Tanjing Hao tadi. Kita menuju lap terakhir sebelum checker flag, sebelum tamat sesi kelayakan bagi on credit. Yang mana untuk waktu ini Akil kekal dengan 56.819 untuk mendahului. Kalau itu Daniel juga peringkatan ditampilkan ketinggalan hanyalah 0.55 saat mana dilakukan tadi 57.369, namun Adam Muhriz 57362 yang terbaru menyaksikan dia di belakang Akil ketinggalan 0.543 saat. Selesai sesi kelayakan menyaksikan Akil Denic yang mendahului 56.819. Ini dia keputusannya. Akil tempat pertama, kedua Adam Muhriz, 3 Yus Daniel, 4 Muhammad Faris Farouk, 5 Hazrik Shah Muhammad, 6 Fitri Trianza, 7 Ahmad Syakir Abdullah, 8 Muhammad Hazim Badrul Hisham. Seterusnya kedudukan berikutnya ke-9 itu Ahmad Syakir Abdullah, 10 Hazim Badrul Hisham, 11 Haris Effendi, 12 Nabil Abdul Rahman, 13 Syarizman Rosli, 14 Nabil Najmi Abdullah, 15 Sani Irfan Safrizan, Hazik Syami 16, 17 Muhammad Fadrin Iskandar, 18 Syafiq Haikal Abdul Hafiz, 19 Nazmi Haikal, 20 Sami Ashraf, ikuti dengan 2 lagi kedudukan melengkapkan 24 pelubur semuanya, Hazik Taufik dan Nurdini Uzma.
Kita akan berehat, nanti kita akan kembali dengan sesi yang berikutnya. Sebentar nanti ialah untuk kelayakan bagi Honda Dash 125 Challenge. Okay, Alhamdulillah, terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada tim Cub Prix pada hari ini, dan saya nampak apa yang telah dikongsikan pada tuan saya pada hari ini sangat bermanfaat, dan mungkin sebelum ni anak-anak pelajar tidak diberi pendedahan berkaitan dengan kejayaan dalam bidang pemotoran. Alhamdulillah hari ini anak-anak sudah terbuka minda untuk menerima tahu kejayaan pemotoran ini, banyak lagi cabangnya. Terbaik. Program pemotoran ni bila diadakan secara begini untuk anak-anak pelajar terutama scholarship, secara tidak langsung boleh membantu anak-anak pelajar di luar sana memahami pemotoran ini bukan kita salah guna, tetapi menggunakan aspek pemotoran ni untuk komersial juga. Jadi di kalangan anak-anak pelajar sepatutnya pendedahan yang begini dikembangkan lagi supaya anak-anak pelajar kita dengan ilmu yang ada sebagaimana tagline KPM kita yang untuk menjelaskan anak-anak pelajar ni anak yang baik lagi cerdik, menggunakan pemotoran ini di tempat saluran yang betul. Dan saya amat berbanggalah bahagian PETRONAS hari ini mengadakan program Klinik Cub Prix di SMK Ibrahim Fikri. Terima kasih. Cub Prix memang best.
Baik, kita kembali semula. Masih lagi ada sesi yang penting. Kita nak menyaksikan kelayakan Honda Dash 125 Challenge yang baru saja bermula ini. Anda menyaksikan kesemua pelumba sudah berada di antara 17 pelumba kelayakan. Mereka telah pun mengharungi dalam sesi latihan bebas di sebelah pagi tadi. Jadi inilah sesi yang cukup penting. Dan di awal leg pertama ni adalah Akif Abdullah antara nama yang pasti akan menjadi tumpuan dalam perlombaan ini. Walaupun sesi latihan bebas sebelah pagi tadi sekarang di pukul 9.087, namun Akif 58945. Masih lagi awal kerana dia sentiasa dicabar oleh lain-lain pelumba. Yeah, Akif has been one of those form riders. He's been so good towards the middle of the season. So you can see early on he certainly gets his pace well. But Raja Nazreen as well, who's just gone up to the top, he's been very strong as well. But definitely Akif has just been an absolutely stellar performer all throughout. And I think if he can find his footing right, there's no reason as to why he shouldn't finish very much high up the order again. And for Akif Abdullah, apparently his best time has allowed him to sit in 4th position. Ayman Hafiz, 57.698 is his best time, so he's currently sitting in 1st. Now following Muhammad Shazuli, Patili, Sharul Izan, Hazik, Zafrizan and Muhammad Akif Abdullah is a trio that we're seeing on screen. Oh, we've got a faller down there. Who's that that's gone off? That's is that a 13 or 15? I think that's 15. Yeah, it looks like a 15. That's 15. That's Shazuli. Oh, it's unfortunate. It's an early crash for qualifying. Seems like he was just pushing a bit too hard and just lost the front there. That's really unfortunate. Common place to fall, that one. Easy to get lose the front wheel. Let's see what happened here. So he just banks it. Ah, that's very early. That's very, very early. So potentially he grabbed onto the brakes too hard. It's hard to tell, but that's a very early spot to just crash from and lose the front. The action continues for qualifying, 5 minutes remaining. Ayman Hafiz still holding his own, sitting up there in 1st at 57.357. Raja Nazreen, no response yet. Now there's a from Akil Anwar or Akif Abdullah. So Farid ni dia berada bersama dengan dua pelumba yang di belakangnya, Danish Hakimi. 4 minit 30 lagi, masa semakin suntuk, jadi mereka perlu segera. Akif di tempat yang keempat, di depannya Akil Anwar, Raja Nazreen, Ahmad Hafiz yang mendahului dengan 57.357. Catatan masa yang baik juga, namun masih ada ruang dan juga peluang untuk setiap pelumba. Mereka belum menuju satu lagi lap. Ialah di depan dalam kelompok ini diketuai oleh Amir Ashraf Azman. Di belakang itu Nakib Rifki. Di belakang Nakib pula ialah rapat juga, iaitu Aiman. Selekor terakhir sebelum satu lagi lap, satu lagi pusingan kita nak lihat. Catatan masa yang terbaru, ada perubahan ataupun tidak kekal untuk Aiman, Nakib dan juga Raja Nazreen setakat ini. Nakib Rifki's got a great improvement up into 2nd. He's one of those riders who's improved throughout the rounds and he's looking more and more like a proper contender. As previously would have said that he looked like he was struggling to get used to the competition in a bit, but he's shown that he's more than capable of being a top scoring rider. Really showing that exactly. Just 0.322 seconds away from Ayman Hafiz. Taking a look across, no real improvements from anyone
yet. They come across now. Hafiz unable to better his time. It's a bit of a stalemate at this point as Rifki's gone up at the 10th, but other than that, it is really stale. Everyone's just more or less doing very similar to what they've done in the previous lap, or just coasting around. Tak banyak berubah sama pendahulu. Itu juga dengan Akif. Akif pun nampak struggle dan untuk catatan masa yang lebih baik untuk Akif di sini. Dia ada ketiga di tempat yang keempat, kini turun di tempat yang kelima. Ketinggalan 0.364. Dan yang terbaru juga Akif masih dalam kelompok 5 pelumba ini. Yeah, I was going to say, Akif really does look like he's struggling. It's not the same Akif you've seen in previous rounds, the strong performer, the confident rider. Just not finding his footing currently. So question marks being raised all around. For now, ooh, there we go. Right as we mentioned, Akif now up into second, but Ayman Hafiz. Okay, Ayman Hafiz set 46.105. That is a remarkable time. Kata daripada Aiman. Aiman adalah yang terakhir cemerlang, adalah ketika pusingan yang kedua di tempat yang kedua. Mana untuk waktu ini kita lihat dia menunjukkan peningkatannya begitu ketara. Raja Nazrin juga dalam kedudukan yang baik. Di tempat yang ketiga, dia di belakang Akif Abdullah. Akif lama lap yang ketujuh tadi, barulah dia dapat membaiki catatan masa untuk melonjak berada di belakang Akif. Di belakang Aiman, dengan Akif lakukan 57.280, ketinggalan 1.2. Jauh juga daripada Aiman. Nazrin juga dah keluar. Raja Nazrin, Raja Azwan. It's a bit of a music session. It's Ayman Hafiz is putting at 56.012. Unbelievable. But yeah, it's really interesting. Ayman Hafiz is really on some different type of form coming into Terengganu. And yeah, it's just question marks raised for those like Akif. How come the gap is so significant now? Because previously Akif was the one that was really on form, really on charge, but right now he's being gapped by Ayman Hafiz. And right now the time also has run out, so checker flag is out. We're following Izwan Hakimi Abdullah. He will take the checker flag and complete his session. And so will the riders behind it. There's Akif as well coming up behind. Ooh, bit of a dangerous maneuver there, but everyone coming through safely. And with that concluded, so as a qualifying session, and looks like no changes up on the top. But Aiman Muhammad Hafiz strong here in Kuala Terengganu at Litar Gom Badak. Akif Abdullah second, Raja Nazrin, Raja Azwan third. That's your top three, that's your front row for the race tomorrow. So these are the results for qualifying in first is Ayman Muhammad Hafiz, second Akif Abdullah, third is Raja Nazrin, Raja Azwan, fourth is Akil Anwar, fifth is Muhammad Nakib Rifki Zohelmi, sixth Muhammad Izwan Hakimi, seventh Danish Hakimi, eighth is Amir Ashraf, ninth is Zulfarin Zulhisham, 10th Nakibul Afham, 11th Nazrul Hafiz Muhammad Nazir, 12th Azran Rifki, 13th Shazrili Patili, 14th is Sharul Izan, 15th is Asrul Daniel. 16th is Anas Safi Muhammad Sharum, and without any time set, Muhammad Farish Daniel Mahadi. So that concludes the penultimate qualifying session for the day. We have one more qualifying session coming right up after this. Stay tuned, ladies and gentlemen. We'll be right back after a few minutes.
Jadi sekarang ini saya berada di depan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin yang merupakan stadium rasmi untuk pasukan bola sepak Terengganu. Dan stadium ini terletak di Gong Badak, Kuala Terengganu, bersebelahan je dengan trek. Jadi stadium ni muat untuk 50,000 penonton yang boleh masuk tengok bola dekat sini. Jadi sekarang ni keadaan cuaca kat Kuala Terengganu ni, kalau kita tengok weather forecast untuk minggu ni hujan, tapi setakat ni alhamdulillah panas dan kita harapkan cuaca baik sehingga ke perlumbaan akhir kita nanti. Jadi saya saja nak share dengan korang. Korang tahu tak yang CP150 masih lagi belum tahu siapa yang akan bergelar juara keseluruhan untuk musim ini, kerana setelah 6 pusingan 6 pemenang yang berbeza guys. Korang tahu tu kan? And seperti biasa dalam kategori CP125 pun masih belum kita ketahui, dan Wira KBS pun saingan yang semakin sengit yang kita dapat lihat, di mana Farish Ikmal yang nampaknya semakin baik dan menang di Teluk Intan tempoh hari. Dan untuk pengetahuan korang semua, sebelum kami sampai ke trek litar pemotoran Terengganu ini, kami sempat ke sekolah SMK Ibrahim Fikri untuk klinik Cub Prix. Time tu ramai adik-adik kecil yang menyimpan minat untuk menjadi seorang plumber. Jadi untuk penduduk-penduduk Terengganu yang tidak berkesempatan untuk datang di pusingan yang sebelum ini, apa kata minggu ni korang datang ke sini, datang ke litar pemotoran Terengganu untuk melihat aksi-aksi hebat plumber-plumber handalan Malaysia beraksi di sini. Dan korang boleh juga datang ke booth promosi kami, berbagai aktiviti dan jualan yang ada. Yang paling penting, kalau korang beli happy bag yang bernilai RM65 berpeluang untuk menang motosikal. Jadi, apa tunggu lagi boh? Jom serbu litar pemotoran Terengganu. Dreams. RXX nyata teruja.
And we've come to the final action of the day, our first day of our day one here in Kuala Terengganu and Litar. Gong pada for round 7 of the PETRONAS Malaysia Cub Prix 2023 season. Final qualifying session before we head to our rest for tomorrow's exciting race day. Lots to look out for in this Yamaha PETRONAS Super Series.